Oke, apa kabar dan terima kasih kerana masih lagi menonton video-video ajaran yang saya buat. Untuk kali ini, saya mau kita kembali kepada Yosua bab 1, tetapi kali ini untuk melihat ayat 7 dan 8 yang akan menerangkan bagaimana sebagai seorang Kristian kita boleh menguatkan dan memantapkan emosi dan mental kita, ya. Dan nasihat ini diberi kepada Yosua, tetapi saya yakin prinsip di sebaliknya boleh kita juga pakai untuk memantapkan dan menguatkan minda kita, mental kita dan juga emosi kita. Okey. So dalam Yosua bab 1 ayat 7 dan 8, begini bunyi dia. Hanya kuatkanlah dan mantapkanlah hatimu sungguh-sungguh. Berhati-hatilah supaya melakukan seluruh hukum Taurat yang diperintahkan oleh hambaku Musa kepadamu. Janganlah menyimpang ke kanan atau ke kiri, supaya engkau berhasil ke mana-mana pun engkau pergi. Kitab suci Taurat ini tidak akan lekang daripada mulutmu, tetapi hendaklah engkau merenungkannya siang dan malam, supaya engkau berhati-hati melakukan segala yang tertulis di dalamnya. Dengan demikian, perjalananmu akan beruntung dan engkau akan berjaya. Secara ringkas, nampaknya prinsip Allah di sini ialah kalau mau kuatkan dan mantapkan hati kamu, maka firman Tuhan, perintah-perintah Tuhan harus dihadam, harus dimakan, harus dimasukkan ke dalam minda kamu. Dan ia bukan hanya satu amalan sekali-sekala, tetapi nampaknya satu amalan harian, siang dan malam yang konsisten. Dan bukan hanya membaca atau membuka Alkitab dan melihat apa yang terkandung dalamnya, tetapi ada beberapa tindakan yang spesifik yang disebut di sini. Okey, so tanpa membuang masa, inilah yang Tuhan katakan, khususnya dalam ayat 8. Yang pertama dia katakan kamu mesti merenungkannya, merenungkan firman Tuhan, dan ditambah sana siang dan malam. Dan kalau kamu sudah biasa dengan ajaran saya, kamu mungkin sudah dengar saya sebut ini berulang kali. Tidak ada ayat dalam Alkitab di mana Allah suruh kita membaca Alkitab. Ya, terlalu banyak pastor, terlalu banyak buku dan ajaran selalu berkata, bacalah Alkitab, bacalah Alkitab. Tetapi seruan untuk membaca Alkitab tidak ada dalam Alkitab. Yang ada contohnya yang banyak keluar ialah disuruh merenungkan. Dan merenung di sini membawa pengertian menghadam, dan bukan sebarangan penghadaman, tetapi penghadaman yang dilakukan oleh lembu, oleh sapi. Bagi mereka yang tidak tahu, lembu ada 4 perut, dan bila dia makan rumput, ditelannya masuk perut pertama, kemudian dikeluarkan balik dan dikunyah-kunyah, dimasukkan balik, tapi kali ini akan masuk ke perut kedua, dan kemudian dikeluarkan balik dan dikunyah-kunyah dan dimasukkan ke perut keempat. Itu sebabnya banyak kali kalau kamu berpeluang melihat lembu atau kerbau atau kambing pun, kamu melihat banyak kali mereka duduk dan mulut mereka asyik mengunyah saja, macam makan chewing gum. Ini yang sedang berlaku. Jadi apa kaitan ini dengan firman Tuhan? Ini maksudnya, kali pertama kamu baca petikan tertentu, macam kali pertama kamu makan rumput lah. Kemudian bukannya masuk dalam perut, tapi masuk dalam minda. Dan 2-3 jam kemudian dikeluarkan balik dan difikir. Ditanya soalan, cuba faham. Lepas 10 minit, 15 minit, sejam ke, simpan balik, pergi buat aktiviti lain. 2-3 jam kemudian dikeluarkan semula firman Tuhan yang sama dan diperhatikan, dikaji, soalan-soalan ditanya, jawapan cuba dicari, dan ini dilakukan 2, 3, 4 kali, atau penulis ini berkata siang dan malam.
Jadi membaca Alkitab selama 5 minit setiap pagi tak cukup. Yang Tuhan mahu ialah supaya kamu merenung, menghadam, memikir, mengunyah firman Tuhan berulang-ulang kali sepanjang hari, sehingga semua zat-zat dari firman Tuhan, semua prinsip-prinsip, semua maklumat, kebenaran-kebenaran yang hebat itu kamu dapat serap dan ceduk untuk kegunaan kamu. Ya, itu yang pertama. Kedua dikatakan, bukan hanya merenungkannya siang dan malam, supaya engkau berhati-hati melakukannya. Supaya kamu berhati-hati melakukannya. Tak guna baca firman Tuhan, kaji firman Tuhan, faham firman Tuhan, kalau satu pun daripada prinsip Tuhan atau hukum Tuhan yang kamu baca dan kamu faham itu kamu tak buat, ya. Yakobus berkata, kan, jadilah pelaku firman, bukan hanya pendengar firman, bukan hanya pembaca firman, bukan hanya peneliti firman, bukan hanya pengkaji firman. Tak cukup hanya lihat video ini tentang firman Tuhan, tak cukup hanya dengar khotbah tentang firman Tuhan. Semua ini yang kamu lakukan, tujuan akhirnya ialah supaya kamu melakukannya. Tetapi di depan perkataan melakukan dan di belakang perkataan melakukan ialah perkataan-perkataan yang penting. Berhati-hati melakukan segala yang ditulis. Jadi bukan hanya kamu cuba membaca dan memahami, tetapi kamu berhati-hati dengan penuh teliti, dengan sungguh-sungguh berusaha melakukan setiap prinsip, setiap hukum yang kamu ketahui, yang kamu fahami, yang kamu pelajari, dan melakukan semuanya, bukan pilih, ya, ini saya mau buat, itu saya tak mau buat, ini susah, besok sajalah. Tidak, semuanya diberi keutamaan, semuanya dilakukan. Dan janji Tuhan di sini bukan main hebat lagi, kan. Dalam ayat 7 dikatakan, kalau ini dibuat, engkau akan berhasil di mana-mana pun kamu berada. Ayat 8 berkata, perjalananmu akan beruntung, engkau akan berjaya. Janji-janji yang hebat ini. Dan mungkin kamu tak percaya, sebab tak pernah berlaku dalam hidup kamu. Apakah mungkin dia tak pernah berlaku? Sebab sebelum ini kamu belum, nombor satu, merenung firman Tuhan, dan yang kedua, melakukan firman Tuhan. Jangan jadi pendengar sahaja, tetapi jadilah pelaku firman Tuhan, supaya hati kamu mantap dan kuat.